usaha memartabatkan kesarjanaan dan mengiktiraf para akademia terus diberi penekanan oleh kerajaan. Malahan, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, semasa merasmikan Majlis Perdana Perkhidmatan Awam ke-11, MAPA 11, pada 9 Mac 2010, telah mengumumkan pelan penambahbaikan Skim Perkhidmatan Pensyarah Institusi Pengajian Tinggi Awam, IPTA. Dalam nada yang sama, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sekali lagi telah menekankan usaha penambahbaikan Skim Perkhidmatan Pensyarah ini dalam pembentangan bajet tahunan 2011 di Dewan Rakyat yang bersidang pada 15 Oktober 2010. Pelan ini membuka laluan kenaikan pangkat pensyarah hingga ke grade khas tertinggi turus tanpa perlu memegang sebarang jawatan dalam pentadbiran universiti. Gelaran jawatan bagi penyandang grade khas ini ialah Profesor Ulum. Seterusnya, pelawaan permohonan atau pencalonan bagi kenaikan pangkat Profesor Institusi Pengajian Tinggi Awam, IPTA, ke grade khas tertinggi turus telah disebar luas dalam kalangan para akademia. Bagi menilai dan memperakukan profesor yang layak, sebuah jawatan kuasa khas pemilihan Profesor Ulum yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri Pengajian Tinggi telah ditubuhkan. Lebih daripada 20 permohonan atau pencalonan diterima daripada lembaga penasihat pengarah universiti. Setelah diteliti dan diperhalusi, jawatan kuasa yang bersidang pada 27 September 2010 telah mengambil keputusan bersetuju memperakukan 3 orang calon yang telah memohon. Ketiga-tiga penerima anugerah Profesor Ulung yang pertama akan diraikan dalam majlis penganugerahan kepada Profesor Ulung bagi tahun 2010. Pengiktirafan dan sanjungan yang diterima di dalam bidang kepakaran masing-masing di peringkat kebangsaan, serantau dan antarabangsa telah membuktikan hasil penyelidikan dan ideanya telah diterima dan diinstitusikan dalam bentuk penubuhan institusi, pembentukan dasar, penggubalan akta dan juga pemakaian peraturan-peraturan serta idea yang diinstitusikan itu mempunyai impak kepada masyarakat, negara, ketamadunan dan kesejahteraan manusia sejagat. Mereka terdiri di kalangan ahli akademik yang telah bergerak aktif di dalam bidang kepakaran masing-masing dan telah memberi perkhidmatan yang panjang dalam dunia akademik. Mereka juga telah menjadi penggerak utama dalam pembentukan dasar, penyelidikan serta penerbitan dan menjadi pakar rujuk di dalam bidang kepakaran masing-masing. Saya memulakan kerjaya saya sebagai seorang penolong Setiausaha Negeri Perak. Saya meletak jawatan dan terus kembali ke Universiti Melaya untuk memulakan kerjaya akademik saya dari seorang tutor sampai menjadi pensyarah di Universiti Kebangsaan, penolong ataupun Profesor Madya Universiti Kebangsaan di International Islamic University Malaysia sebagai dekan, timbalan rektor dan akhir sekali sebagai rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada tahun 1999 sampai 2006. Visi saya secara ringkas ialah mengembalikan semula kegemilangan tradisi ilmiah dan intelektual peradaban Islam zaman silam, dan misi ialah ingin melahirkan generasi yang terpelajar, generasi yang terdidik dan juga ilmuwan yang menyatupadukan antara kecemerlangan akal dengan bimbingan wahyu ilahi. Mengingatkan bahawa wawasan 2020 menyebutkan bahawa kita ingin maju dalam acuan kita sendiri.
bermula dalam bidang sains sosial, disiplin antropologi, sosiologi. Dan sebenarnya selepas lulus universiti, pilihan pertama saya bukan nak menjadi elektronik. Pilihan pertama saya ialah nak menjadi pemain muzik. Kerana saya rasa akademik itu boring. Jadi saya berpeluang membangunkan dunia akademik saya melalui sokongan UKM yang kuat, daripada penolong pesyarah menjadi pesyarah, menjadi profesor madya, dan akhirnya menjadi profesor. Kita berkemampuan menampilkan idea dan juga fikiran kalau diberi peluang dan diberi pendedahan. Ilmu pengetahuan adalah penentu kebenaran. Dan misi saya ialah untuk menjadikan penyelidikan sebagai tiang seri kepada pembentukan ilmu pengetahuan itu. Saya dulu tahun 1977 mengasaskan Persatuan Sains Sosial Malaysia. Saya menjadi sukses format. Apa yang perlu kita lakukan untuk masa depan itulah meletakkan sains sosial dan kajian kemanusiaan itu setara dengan sains dan teknologi, terutamanya di Malaysia. Kerana yang satu ini tidak boleh hidup kalau ini tidak dijaga. Saya dilahir di satu kampung kecil di negeri Pahang, iaitu Bentong. Saya memohon latihan kepakaran patologi lah, mengenai program sarjana patologi di Universiti Malaya. Perjalanan kerjaya saya, saya bernasib baiklah kerana mendapat beberapa kejayaan dan penghargaan. Di antaranya anugerah pencara terbaik daripada mahasiswa sekurang 7 kali. Pinnacle kerjaya saya di Universiti Malaya ada kenaikan pangkat lah ke Profesor Kanan, iaitu Jusa A pada tahun 2003. Pada pandangan saya, patologi adalah asas kefahaman perubatan. Penyelidikan saya sudah menghasilkan lebih kurang 300 penerbitan saintifik. Falsafah saya adalah memberi sumbangan yang sebaik mungkin mengikut kebolehan dan kemampuan sendiri. Misalnya sebagai doktor, menjadi doktor yang sebaik mungkin untuk benefit pesakit. Sebagai guru, menjadi guru yang sebaik mungkin untuk benefit penuntut.